topik yang saya ingin kongsikan kepada tuan puan pada pagi ini adalah bagaimana nak hibahkan hartanah kepada orang lain. Okay? So topik ni sangat-sangat mustahak, sangat-sangat penting dan saya rasa wajarlah untuk saya kongsikan kepada anda. Sebab ada di kalangan anda yang mungkin berhasrat untuk menghibahkan ataupun memberi secara orang kata apa atas balasan kasih sayang hartanah yang anda ada kepada waris-waris ataupun kepada kaum keluarga anda. Jadi itulah pagi ini saya terpanggil untuk berkongsi tentang topik tersebut dan saya harapkan dengan perkongsian saya ini setidaknya boleh orang kata apa memberikan sedikit input kepada tuan-tuan dan puan bagaimana cara nak hibahkan hartanah yang anda ada kepada orang lain. Okay? Apa yang dimaksudkan dengan hibah? Hibah ni dalam bahasa mudahnya, dia sebenarnya dalam bahasa Arab. Hibah ni bahasa Arab. Dan telah pun digunapakai, dimelayukan lah. Bahasa Arab yang telah dimelayukan sejak sekian lama lah. Okay, jadi bila kita cakap hibah ni maksudnya pemberian. Pemberian tanpa apa-apa balasan ataupun dalam bahasa undang-undang kita panggil pemberian atas balasan kasih sayang. Maknanya tak ada melibatkan wang ringgit. Anda memberi sesuatu kepada orang lain tanpa mengharapkan ataupun tanpa mendapat apa-apa balasan. Okay? Jadi hibah ni boleh datang dalam berbagai bentuk tuan-tuan dan puan. Ada yang hibah harta. Harta ni maksudnya ada harta alih, ada harta tak alih. Harta alih ni contohnya macam wang ringgit, macam kereta. Harta tak alih ni pula adalah terdiri daripada hartanah. Okay, hartanah ni pula banyak kan? Ada rumah, ada kedai, ada tanah yang mana kita nak hibahkan kepada orang lain tersebut. Okay? Right. So bila kita nak hibahkan kepada orang lain, tuan-tuan perempuan perlu fahamkan urusan hibah ni perlu dijalankan ketika kita masih hidup. Ketika tuan-tuan perempuan masih hidup, contoh, sebagai contoh lah, saya nak hibahkan rumah saya ni kepada isteri saya sebagai contoh kan. So rumah tersebut bila saya nak hibahkan ketika mana saya masih lagi bernyawa, saya masih lagi hidup. Okay, maknanya bila saya nak berikan sesuatu kepada isteri saya ataupun kepada anak-anak saya, saya perlu pastikan yang pemberian tersebut telah pun berlangsung ataupun dilakukan ketika mana saya masih hidup. Bila saya dah meninggal, itu tak dipanggil sebagai hibah tapi itu dipanggil sebagai harta pusaka. Jadi harta yang kita tinggalkan setelah kita meninggal dunia tu, itu bukan dikategorikan sebagai hibah, cuma ia dipanggil sebagai harta pusaka. Okay. Jadi bila kita nak hibahkan suatu hartanah ni tuan-tuan, kita mesti menggunakan surat cara ataupun dokumen tertentu. Bukan setakat kita nak hibahkan, kita cakap mulut sahaja begitu. So maknanya untuk memastikan pemberian hibah tersebut adalah mengikut lunas undang-undang, jadi maknanya kita perlu menandatangani dokumen yang berkaitan ataupun yang berkenaan. Okey. So bila kita nak buat hibah ni tuan-puan, macam saya kata tadi, pertama sekali kita mestilah masih hidup dan yang kedua mestilah didokumenkan, mesti ada surat cara yang kita perlu tanda tangan. Okey. Dan yang ketiga, apa yang saya nak tegaskan di sini, harta-harta yang masih lagi ada bebanan ataupun yang kita panggil dalam istilah undang-undangnya encumbrances. Contoh, katakanlah bebanan ni maksud dia, kalau katalah tuan-tuan perempuan masih lagi ada hutang, ada hutang dengan pihak bank, adakah harta yang masih lagi ada hutang dengan pihak bank tu boleh dihibahkan? Jawapannya tak boleh tuan-tuan perempuan. Sebab apa? Bila harta kita tu, rumah yang kita ada ataupun tanah yang kita ada tu masih lagi dicagarkan, kita masih ada hutang dengan bank, kita cagarkan kepada pihak bank, maka hartanah tersebut belum lagi dikategorikan sebagai free from any encumbrances ataupun bebas daripada sebarang bebanan. Jadi bila belum bebas daripada sebarang bebanan, kita tak boleh nak hibahkan kepada pihak lain lah. Okay, jadi itu elemen yang ketiga. Yang keempat, tuan-tuan perempuan, bila kita nak hibahkan harta kita ni, kita kena pastikan orang yang menerima hibah kita tu adalah orang yang dikategorikan sebagai layak di bawah undang-undang Malaysia lah. Siapa orang yang layak di bawah undang-undang Malaysia? Orang yang layak di bawah undang-undang Malaysia ni adalah dia mestilah seorang warga negara Malaysia dan juga dia telah pun mencapai umur dewasa ataupun major. Umur dewasa ataupun major ni berapa? 18 tahun dan ke atas lah. Katalah kalau misal kata saya nak hibahkan pada anak saya, anak saya umur baru 12 tahun, boleh ke tidak? Jawapannya tak boleh. Tak boleh. Cuma saya boleh gunakan satu lagi pendekatan kalau saya nak hibahkan kepada anak saya itu juga,
yang mana harta tersebut memang saya nak letakkan nama dia, kita boleh gunakan satu lagi pendekatan, iaitu pemegang amanah, yang dipanggil sebagai pemegang amanah, untuk pemegang amanah tersebut memegang harta tersebut bagi pihak anak saya yang umur 12 tahun tadi, sehinggalah anak saya mencapai umur dewasa, which is 18 tahun. So maknanya lebih kurang dalam 6 tahun akan datang, barulah pemegang amanah tersebut akan memindahkan hartanah tersebut daripada nama pemegang amanah tu kepada nama anak saya. Okey, itu kalau misalnya kata tuan-tuan puan-puan nak buat pindahan ataupun nak buat hibah daripada nama tuan-tuan puan-puan sebagai owner sekarang kepada nama anak yang masih belum mencapai umur dewasa, which is 18 tahun. Okey, jadi anda boleh menamakan pemegang amanah, ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil sebagai trustee. Pemegang amanah ni akan pegang hartanah tersebut sehinggalah anak tersebut mencapai umur 18 tahun, barulah pemegang amanah boleh memindah milik daripada nama pemegang amanah kepada nama anak tu ketika ia telah mencapai umur 18 tahun tadi. Okey, yang kelima, tuan-tuan perempuan perlu faham, harta tersebut mestilah wujud terlebih dahulu. Maksud wujud kat situ, bila kita nak hibahkan sesuatu tuan-tuan perempuan, kita kena pastikan yang rumah tu memang ada lah. Contoh, katalah tuan-tuan perempuan beli rumah daripada pemaju perumahan. Pemaju perumahan yang sekarang ni masih lagi under construction ataupun masih lagi sedang dibina. Okey, kalau rumah tersebut masih lagi belum siap, bolehkah kita hibahkan kepada orang lain? Jawapannya tak boleh. Rumah tu mesti dah siap terlebih dahulu. Kita dah terima kunci rumah tersebut. Kita dah ada dah grant strata ataupun grant individu untuk rumah tersebut. Barulah kita boleh hibahkan rumah tersebut kepada orang lain. Okey, jadi ini antara perkara-perkara penting yang mustahak yang tuan-tuan puan-puan perlu fahamkan berkaitan dengan hibah. Okey, apa dokumen yang digunakan? Okey, biasanya kalau tuan-tuan perempuan berurusan dengan peguam untuk urusan hibah tersebut, tuan-tuan perempuan akan nampak peguam akan menyediakan beberapa dokumen, termasuklah apa yang dipanggil sebagai deed of gift, GIFT, gift. Deed of gift ni ataupun surat cara hibah lah dalam bahasa apa Melayunya, surat cara hibah. Okey, so surat cara hibah ataupun deed of gift ni perlu ditandatangani oleh tuan-tuan perempuan sebagai tuan punya tanah tersebut ataupun kita panggil dalam istilah undang-undang transferor. Transferor ni maknanya orang yang memindahkan. Okey, transferor kena tanda tangan, ataupun dalam istilah satu lagi dipanggil sebagai donor. D-O-N-O-R, donor. Donor ni pun orang yang memindahkan dan juga ditandatangani oleh penerima, penerima hibah tersebut. Penerima ni kita panggil dalam istilah undang-undang sebagai transferee. Transferee untuk menerima, transferor sebagai pemberi. Okey, so tuan-tuan perempuan sebagai pemberi, kita panggil tuan-tuan perempuan sebagai transferor, anak ataupun isteri tuan-tuan perempuan ataupun suami tuan-tuan perempuan yang kita nak hibahkan tadi tu sebagai penerima tu, kita panggil dia sebagai transferee ataupun doni, D-O-N-E-E. Okey, so perlu ditandatangani dokumen hibah ataupun surat cara hibah ni, perlu ditandatangani oleh kedua-dua belah pihak. Okey, so dalam surat cara hibah tersebut, tuan-tuan perempuan akan perasan lah, ada terma yang berbunyi begini, saya dengan ini bersetuju untuk memberikan tanpa apa-apa balasan ataupun memberikan dengan balasan kasih sayang hartanah yang dikenali sebagai, okay, katalah nombor geran dia apa, HSD 23456, PT 12345, Mukim Kajang, daerah Hulu Langat Negeri Selangor sebagai contoh lah kan. Okay, so kita kena akad, kita kena akad dengan cara macam tadi itulah, kita tanda tangan dokumen hibah tersebut untuk menyerahkan hartanah milik kita tadi tu kepada anak ataupun kepada isteri kita. Yang kedua, surat cara yang kita panggil sebagai dokumen 14A ataupun MOT, Memorandum of Transfer. So borang 14A ni adalah borang yang akan kita daftarkan di pejabat tanah yang berkaitan. Untuk makluman semua, kalau misal kata pemberian secara hibah dengan balasan kasih sayang, sebenarnya pihak Lembaga Hasil Dalam Negeri ada memberikan pengecualian duty stamp untuk pindah milik secara kasih sayang yang melibatkan siapa? Suami kepada isteri ataupun isteri kepada suami. Yang ni boleh kita mohon untuk mendapatkan pengecualian duty stamp. Okay, maknanya pengecualian duty stamp ni kita boleh dapatkan pengecualian sepenuhnya lah. Kalau misal kata kita transfer daripada ayah ataupun ibu kepada anak, hanya boleh entitled untuk dapatkan
diskaun ataupun perhimpitan duty stamp sebanyak 50%. Maknanya dia tak waivekan sepenuhnya. Kalau suami isteri, dia akan waivekan sepenuhnya. Tapi kalau misal kata ayah ibu kepada anak, yang tu dia akan bagi diskaun sebanyak 50% sahaja. Ha. Kalau misal kata adik beradik, di kalangan adik beradik dia tak ada, dia tak ada perhimpitan. Contoh kita nak bagi kepada abang kita ke, ataupun abang kita nak bagi kepada kita ke, yang tu tidak ada diskaun untuk stamp duty. Ha, kalau misal kata cucu, atuk nak bagi kepada cucu, itu pun tak ada diskaun stamp duty. Yang ada yang saya sebutkan tadi tu, maknanya untuk pengecualian penuh, 100% daripada suami kepada isteri, dia layak untuk dapatkan pengecualian sepenuhnya 100%. Okay? Kalau misal kata ibu ayah kepada anak, ataupun anak nak bagi kepada ayah ataupun ibu, yang tu hanya dapat diskaun sebanyak 50% sahaja. Okay, ha, jadi tuan-tuan perempuan, ada SD ataupun akuan berkanun yang perlu ditandatangani, melibatkan pemberian kasih sayang ni. Ha, okay, untuk dapatkan pengecualian ataupun nak dapatkan diskaun lah duty stamp tersebut. Okay, ha, jadi itulah antara perkara-perkara yang saya ingin sampaikan kepada tuan-tuan perempuan berkaitan dengan hibah. Dan saya harap dengan penerangan saya ni sikit sebanyak boleh merungkai lah persoalan-persoalan yang bermain di fikiran tuan-tuan perempuan berkaitan dengan hibah. Okay, so itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.